Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kembali kita dalam Assalamualaikum dalam Assalam dalam Assalam An-Nisa pada pagi ini insya-Allah. Dan hari ini seperti biasa saban kali dah kita berbicara tentang tajuk ini tetapi inilah manusia kita perlu ingat-ingatkan, perlu diingat-ingatkan, perlu ingat mengingatkan, perlu ingat mengingati ingat insya-Allah. Dan pagi ini ingat tajuk kita perang media sosial hilang iman. Ha, kalau dulu kalau barangkali di negara lain di Palestin berperang betul-betul perang fizikal tapi kita tak ada senjata, tak, kita tak perlu mengangkat senjata. Tapi tetap juga berperang. Bagaimanakah? Inilah dia perang media sosial. Kita akan bersama dengan seperti biasa yang memandu usrah kita pada hari ini. Orang kata mak usrah lah. Eh? Iaitu Al-Fadillah Ustazah Muzayyanah Abdullah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Rahmatullah. Kenapa kita begitu jauh? Jauh benar ini. Jauh. Masya Allah. Tak tercapai. Allah Dan kita akan bersama dengan tetamu-tetamu rakan-rakan usrah daripada Surau Ash-Shakirin, Bandar Mahkota Ceras. Ha, ini semua ...dibawakan oleh ketua muslimatnya iaitu Wan Suryati, Wan Mustafa. Assalamualaikum, terima kasih. Ha, ini membakar semangat kepada uh, muslimat, ketua muslimat yang lain... ...dan juga ketua muslimin. Lah. Tapi ketua muslimin kena usrah lain. Lah, ya. <laughs> ini us, uh, usrah Anissa, An Alhamdulillah. Jadi uh, uh, bersama-sama dengan kita juga Nur Azila Osman... ...Azmah Abdullah, Nur Syazana Saharudin... ...Azlina Siddiq, Zulidia Mat Amin ni khazanah nikmat ah ha, lambai sikit kat kamera Hasimah Mastijah Ibrahim Sofian Nur Mohid Najah Haji Haf Suduri dan juga Huzaifah Ahmad bersama-sama dengan kita hari ini insya-Allah jadi para penonton kadang-kadang bila kita nak um melayari media sosial ni ada orang dia suka nak sibuklah pasal keaiban orang tapi tanpa disedari sebenarnya dia memperlihatkan kepribadian dia sendiri jadi semakin aib disebar semakin terserlah kita punya aib juga uh, tersebar jadi inilah sebenarnya yang menjadi uh, apa orang kata kalau kita buli orang sebenarnya kita tak bulilah ya, ngata orang bila orang tengok oh ya Allah dia ni dia ni lah pembuli yang sebenarnya patut kita jauhi insyaallah. Jadi ustazah sebelum tu eh ustazah dan juga para penonton kita nak tengok dulu dalam surah An-Nur ayat 19 dan ayat yang ke-20 untuk memandu perbincangan kita pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الذين يحبون أن تشيع fil في الذين لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة ولهم و... والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم Sadaqallahul Azim ayat 19 Sesungguhnya orang-orang yang suka terhebah tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang-orang beriman Mereka akan beroleh azab seksa -se yang tidak terperi sakitnya di dunia dan di akhirat Dan ingatlah Allah mengetahui segala perkara sedang kamu tidak mengetahui yang demikian Surah An-Nur ayat 19 kita masuk kepada ayat yang ke-20 dan kalaulah tidak kerana adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu dan juga kalaulah tidak kerana Allah bahawa Allah amat melimpah belas kasihannya tentulah kamu akan ditimpa azab dengan serta merta. Jadi Ustazah, kita nak bawakan konteks surah An-Nur ayat 19 dan 20 ini ke dalam perbincangan kita yang mana perang media sosial. Tak payah nak angkat senjata. Perang. Sakit hati manjang. Silakan. Baik. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih Amy Sofia, sahabat yang sentiasa dirindui walaupun hari ini kita duduk berjauhan sikit okay? kerana ramainya Masya Allah hitam dan merun di studio hari ini. Ahlan, mudah-mudahan penuh dengan keberkatan meninggalkan rumah pagi-pagi kan insyaallah juga semua yang menonton di rumah ya mudah-mudahan dalam limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala kita mulakan dengan doa bismillahirrahmanirrahim Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'sir ya karim rabbi Bizidni zidni ilma warzuqni fahma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah baru meriah sikit sambutan salam tu masya-Allah. Amy dah bacakan ayat Quran surah An-Nur ayat 19 beserta dengan terjemahan. Kita pergi detail satu demi satu potongan ayat insya-Allah mudah-mudahan Allah beri kita faham. Dan bicara tentang hari ini adalah bicara tentang kita minta maaf ustazah sebutkan dalam media sosial ustazah pun ustazah tuliskan sharing tentang tajuk pada pagi ini bahasa mudahnya hampir muak nak berbicara tentangnya okey minta maaf sebut. Kita selalu kata bila perang dekat Palestin nak berakhir sedangkan kita tak pernah tanya pada diri kita bila perang media sosial ini nak berakhir. Sebenarnya adalah benda yang sama. Di sana mungkin membunuh ribuan jiwa, di sini sahabat-sahabat dirahmati Allah telah membunuh berapa banyak hati, mematikan hati asbab peperangan media sosial dan tidak kurang juga yang sudah pun terbunuh. Eh, kerana apa kita mendengar tiba-tiba, oh kerana hubungan dalam media sosial, oh kerana caci, cerca, fitnah dalam media sosial, akhirnya ada orang sampai mati bunuh diri. Na'udzubillah min zalik. Jadi berhati-hati. Hari ini bicara tentang kita, adakah kita yang terlibat akannya dan mudah-mudahan kalau itu adalah kita, jom bermula dengan kita buang eh, sikap-sikap suka berperang di media sosial. Sebab Allah SWT memerintahkan untuk semua kita khususnya orang-orang perempuan wanita yang disayang oleh Rasulullah jom kita khatam untuk kita tadabur surah An-Nur bermula ayat 19 perhatikan dahulu innal ladzina yuhibbu na antasyi'al fahishah kalau kita faham fahishah ni perbuatan-perbuatan keji yang Allah tak bagi kita buat fil ladzina amanu sesungguhnya orang yang suka agar perbuatan yang amat keji itu tersiar di kalangan orang-orang beriman Dulu ada hadisul if kita faham tentang kisah ini sahabat-sahabat dirahmati Allah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pun kena fitnah kena caci kena maki hanya kerana mereka berlumba-lumba untuk menyampaikan berita nak tahu dah apa yang dilakukan oleh Aisyah sedangkan peristiwa itu belum ditabayun lagi ha, kita main tibayun saja nak sampaikan pada orang sedangkan kita tak tahu cerita-cerita di sebaliknya subhanallah ini berlaku daripada zaman Nabi sallallahu sallallahu alaihi ada bayangkan sampailah kiamat dia takkan berakhir. Jadi bila ustaz kata bila nak berakhir kita hanya mampu menahan lisan kita, menahan jari kita, menahan diri kita daripada terjebak akannya jangan sampai kita menyokong perkara-perkara begini berleluasa di atas muka bumi Allah. Sebab apa sahabat-sahabat rahmat Allah? <coughs> bukan lebih kepada nak hentikan satu-satu isu nak uh, tahan diri daripada terlibat dengannya tetapi kita nak menjadi orang yang berlumba-lumba menjadi orang yang pertama menyebarkan satu berita ini sangat bahaya sebab kita diajar dalam Islam untuk tidak mudah-mudah menyebarkan selagi mana kita tidak tahu berita itu sahih ataupun tidak hari ini Quran yang sahih yang tidak dijumpai satu titik silap pun kita tak nak berlumba-lumba mengkajinya lalu menyebarkannya tetapi berita-berita yang belum pasti sahih. Terkadang demi konten tertentu. Terkadang ada pihak yang semakin kaya raya... ...dengan kita menyebarkannya. Kita terlupa semua itu ada matlamat dunia... ...yang sangat hina di sisi Allah Taala. Atau kita boleh berbicara... ...Allahusazah itu kisah benar kot. Benda yang saya sebarkan ini benda benar. Seandainya benda benar pun kalau itu yang yang disebarkan tu adalah tentang kita. Betul nauzubillah min zalik kita terjebak melakukan dosa. Orang sebar-sebarkan. Tanya jujur pada diri malu tak aib engkau ni orang tahu. Tanya jujur pada diri kan Aku dah bertaubat ni aku tak nak buat lagi Memang aku buat benda silap Orang sebar-sebarkan malu ke tak malu Kalau kita kata kita malu Itulah juga yang akan berlaku pada orang lain Sebab tu kita diajar bila tahu sesuatu perkara Yang pasti mengaibkan, memalukan Kita istighfar dulu pada diri kita Astagfirullahalazim Aku tahu benda ni ya Allah satu dosa Aku tahu tapi jangan jadi orang yang pertama menyebarkan Tak payah screenshot Tak payah forward Tak payah PM tepi kawan duduk dalam grup kita kita pula kau tak dengar berita ke dalam grup besar tu eh ya, aku tertengok sekejap tadi tiba-tiba dia delete pula dah. Ah ha, tu dialog-dialog yang biasa eh sahabat Allah. So sepatutnya kita tak perlu sebarkan kepada grup-grup kecil. Kecualilah orang mengadu kepada kita sebagai ketua kampung, sebagai pak imam. Pak imam saya minta maaf. Betul ke hari masjid ni songlat duit malam tadi kan? Saya tak nak tahu daripada mulut orang lain. Ha, sebab pak imam yang ada semalam, ah ha, kita sama-sama AJK masjid, JK surau. Padahal bukan AJK surau, AJK masjid, bukan pengurusi masjid, orang yang amanah dalam dua 10 orang AJK. Isu tu antara bendahari dengan imam kadang-kadang sahabat rahmat Allah yang 18 orang lagi tak perlu tahu pun. kan? Ada orang-orang tertentu sahaja yang kita nak ajak berbincang untuk mungkin menjatuhkan hukuman ataupun membuat teguran. kan? Sampai isu selesai tak ada satu kampung pun tahu. Alangkah indahnya dan besarnya pahla bila seseorang menjaga amanah seperti itu. Jadi walaupun benda itu benar tetapi mengaibkan orang yang kita sebarkan ceritanya tolong hentikan. Dan lebih indah beristighfar untuk diri sendiri Pohonkan ampun juga kepada orang tersebut Andai betullah benda hari masjid Ha, songlap duit masjid, Ya Allah ampunkanlah dosanya. Berikan petunjuk hidayah, jangan dia ulang lagi. Takut-takut ditiru oleh generasi yang seterusnya. Na'udzubillah, ini rasa tanggungjawab kita. Seterusnya, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Bayangkan Sayyidatun Aisyah radhiyallahu anha terlibat dalam cerita ini. Sampai hampir menjejaskan rumah tangga Nabi SAW. Namun kerana Nabi SAW adalah kekasih Allah. Bila mana Allah turunkan wahyu selamat. Kita tak payah tunggu turun wahyu. Sebab kita bukan Nabi Muhammad SAW sallallahu alaihi wasallam dan Quran sudah pun lengkap rujuklah kepada al-Quran sebagai manual buku kehidupan kita dan kita buat satu muzakarah <coughs> satu musyawarah, satu istikharah seperti yang dilakukan oleh Rasulullah dan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada ibunya, bertanya kepada ayahnya yang tercinta sampai Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tak pun menyebelahi puteri kesayangannya, hanya merujuk kepada Allah dan Rasulnya. Allahu Akbar. Tapi kita kita bertabayun dengan orang yang tak selayaknya, yang tak yang tak sepatutnya, akhirnya cerita makin tersebar luas. Eh, kita takut perkara ini dibiasakan ia menjadi kudis yang bernanah anak-anak generasi bawah kita dah tak tahu mana yang betul mana yang tidak kerana yang tua pun melakukan perkara yang serupa naudzubillah min zalik lahum azabun alimum fid dunya wal akhirah bagi mereka ini adalah azab yang sangat pedih berhati-hati wahai penyebar berita eh, wahai pemberi berita yang belum lagi tentunya sahih kata Allah bagi mereka azab azabun alim berhati-hati situ azab huruf ain Alim huruf alif bagi mereka azab yang pedih di dunia dan di akhirat. Jadi kalau kita tak mahu azabun alim fid dunia wal akhirah di dunia tak nak pedih, di akhirat tak nak pedih, hindarkan, menyebar-nyebarkan perkara yang belum pasti. Apatah lagi media sosial, terkadang makcik-makcik, ibu-ibu kita ni ramai, pangkat mak-mak saya ni, acik tak main media sosial ni, usazah tak reti, tapi mulut kita sendiri kau tak tahu ke ha ni bukan acik-acik yang tudung merah eh acik-acik lain jadi berhati-hati sahabat-sahabat rahmatillah kita belum pasti lagi orang katalah kau tahu mana minah Orang katalah tu hati-hati. Kita terpaling media sosial sekali walaupun kita tak pandai media sosial sekian dimaklumkan. Allah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ta dan Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Cubalah kita jadikan ini sebagai zikir. Ustazah lebih suka begitu ya. Mi wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta Datang je berita. ustazah nak tahu tak? Kita ya memang saya tak tahu kak sesungguhnya Allah saja yang mengetahui. Hujung pangkal cerita kita tak tahu. Kita jangan sedap-sedap je sebab Astaghfirullahalazim sahabat-sahabat dirahmati Allah sebab Allah tahu daripada belum berita itu tersebar sedang berita itu tersebar dan bagaimana penyelesaiannya Allah tahu maka kembalikan segalanya kepada Allah kalau benar-benar kita mengaku beriman kepada Allah ayat yang ke-20 walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa innallaha raufur rahim bila kita bicara tentang walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu dan sekiranya tidaklah kerana kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu semua. Okey sahabat-sahabat dirahmati Allah. Allah mengulang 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 kalimah ini. Kalau tidaklah kerana kurnia dan rahmat Allah. Maksudnya apa? Allah tak nak kita ni dibiarkan kosong sahaja. Kitalah manusia yang sepatutnya saban hari mencari manfaat untuk diri kita. Kenapa kita mencari mudarat dengan benda yang belum pasti kita sebar menyebar, kita kongsi berkongsi. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, bukankah lebih indah kalau bercerita tentang kita? Bila kita bercerita tentang kita sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita pasti ada jawapannya. Ustazah seminggu tak jumpa Amy. Amy anak-anak macam mana hari tu kata yang tak sihat tu? Dapat jawapan daripada Amy kalau kita, mi, tahu tak jiranmu yang tu. Tahu Ustazah, tapi tak tahulah semua tak payah ceritalah sebab kita tak tahu sepenuhnya. Dan kita bukan dia pun eh sahabat. Wa innallaha raufur rahim dan Allah Maha penyantun dan Maha penyayang. Baliklah kepada Allah sahabat-sahabat. Santunan kita konon terpaling santun dengan Alah isu orang lain yang tersebar takkan mungkin menyalahi melampaui menyamai santunan Allah. Jadi kepada Allah jua kita pohon bersifatlah lemah lembut kita takkan jadi selembut itu sebaik itu tetapi orang yang baik orang yang beriman pastinya menahan lisan dan jari-jarinya dari terjebak kerana kita takut hilang iman kita ini wallahu alam. Allahu akbar itulah mukadimahnya cukup cantik untuk perbincangan kita pada hari ini para penonton dan bahaya media sosial hari ini uh -huh. dia menjadikan kita ini uh, pembuli uh -huh. ataupun dibuli. Ya, Jadi kadar depression tu lebih tinggi pada mungkin tak berjumpa dengan orang uh -huh. dan sebagainya. Duduk dekat depan ni pun stres. Yes. Ni. Nak apa-apa apa-apa. Kenapa? Nak menjawab segala persoalan ataupun bukan nak menjawab, nak mengecam orang yeah. pun dengan penuh apa orang kata penuh perasaan. Penuh perasaan. <laughs> jadi ini sebenarnya kita nak elakkan. Apa yang kita kejar? Adakah media sosial ini untuk buat kita jadi begitu ataupun sebenarnya untuk apa? Jadi ini sebenarnya kita nak bincang pada hari ini. Kita tak nak media sosial ini menjadi perang yang memusnahkan kita, yang meretakkan <coughs> hubungan kita dan juga yang menghancurkan kehidupan kita. Dan bila cerita berkenaan dengan ini, Zazah, sampai ada yang buli yang sampai mati. Hmm. Kita tak nak sebegitu. Ataupun mungkin kita tak kita kata, lah, Kata gitu pun rasa Ini yang kita sambung perbincangan. Kita nak berehat sekejap kembali selepas ini. Alhamdulillah daripada Syahrul Rabbani Al-Julaibib. Ironinya sebuah perdebatan harus seharusnya meningkatkan tahap intelektual. Betul. Nama pun kita nak berbincang kan. Dan moral masyarakat. Tapi yang terjadi adalah sebaliknya. Pelbagai isu yang kadang, -kadang sengaja dicipta. Berjaya melagak-lagakan pelbagai pihak. Realiti yang kita hadapi adalah keruntuhan akhlak individu. Yang boleh kita dapati dalam setiap respon. Nah, ini juga yang kita nak bincangkan. Bagaimana kita nak merespon terhadap sesuatu perkara. Perdebatan hujah yang sihat akhirnya menjadi satu perang psikologi yang seakan menyerang kehidupan peribadi daripada pihak lawan dan langsung menjauh daripada tujuan asal perdebatan iaitu nak menambah pengetahuan yang baru. Dan itulah dia Ustazah bila kita kata tiba-tiba media sosial dia jadi gelanggang bergaduh. Kita tengok kan kena tak pernah kenal siapa pun. Tak kenal pun. Mengatalah orang tu tak kira-kira dah. Macam pernah hidup dengan orang tu. Ya Allah Tuhanku. Sampai dia korek sampai setuju keturunan janganlah sampai begitu. Inilah kata kalau kita tidak bersetuju dengan seseorang itu, bagaimana untuk kita respon dengan baik dan berhikmah? Silakan Ustazah. Baik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Inilah eh, ya, terima kasih komen yang sangat membina tadi. Uh, kan nasihat Ustazah uh, sambil menonton Tuan Imam kita ni Masya Allah syarakat. kan. Uh, apa ni, dicemburui oleh para uh, pencinta Facebook TV Al-Hijrah juga Amy. Sebab Amy asyik baca komen dia saja. <laughs> ah, <laughs> kan? Amy asyik baca komen dia je. Macam Ustazah jatuh cinta dengan komen tu. Kerana apa sahabat Zerah Allah? Sebab sangat betul dengan kita terjebak dengan perang media sosial ni, ...sebenarnya kita lebih tahu lagi siapa pembuli yang sebenar. Amy pun dah sebut tadi, uh, siapa ni? Tuan Syahrul Julaibid pun dah sebut tadi. Maka inilah yang kita nak perhatikan sebab Usazah sedih sangat... ...apabila kita nak berbicara lagi dan lagi tentang tajuk ini. Tapi betullah kata Amy kalau kita tak percakapkan, tak persembangkan... ...tak beritahu sahabat, kita mungkin mudah terlupa dan menganggap... ...ia sebagai satu perkara biasa sahaja. Alah biasalah memang tapi kita tak nak biasakan sesuatu yang masalah ini dalam masyarakat kita. Makin tinggi pendidikan manusia, maaflah Ustazah nak katakan sahabat-sahabat dirahmati Allah, makin rendah pula pemikirannya. Okay, jangan marah dulu para penonton sebab Ustazah bercakap kepada orang yang tadi itulah yang berperang di media sosial. Kalau kita tidak terlibat akannya, mudah-mudahan Allah jaga kemuliaan kita ini dengan sikap kita sendiri. Sebab apa Ustazah mengatakan makin rendah pemikirannya, dulu kita bergaduh dengan orang yang ada isu, ada masalah dengan kita, Jamie. Yeah. Pasal apa gaduh dengan jiran sebelah pasal jiran sebelah tu terasa macam anak dia terpaling hebat sangat. Dok satu kampung mengutuk konon anak kita tak betul. So kita jumpalah orang tu kan apa tak puas hati sebenarnya. Gaduh dengan dia saja tak terlibat dengan satu kampung. Hari ni minta maaf kalau kita mudah dijadikan contoh yang bergaduh suami isteri rumah tangga artis tu. Ya, Tapi bab kata Amy tadi tujuh keturunan dikorek. Kalaulah kita orang yang mencetuskan pemula, kadang-kadang dia mak macam main geletik-geletik je. Nak bagi geli-geli je. Nak tengok masyarakat cakna ke tidak. Na'udzubillah min zalik. Kamu yang menjadi punca. Lalu orang korek-mengkorek sampai ibu mertuanya keluar sekali. Tok nenek dalam kubur pun disebut sekali. Sanggup ke kita bertali arus dosa? Sedangkan dosa itu tak Allah ampunkan dengan istighfar semata. Perlu minta ampun dengan cerita orang yang kita sebarkan tadi. Tok nenek moyang dan kita tambah-tambah fitnah pula. Sanggup ke? Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat-sahabat dirahmati Allah memberi banyak sangat panduan kepada kita untuk menjaga lisan. Kalau hari ini tak ada dalam hadis menjaga jari itu sebab ketika itu tidak ada cerita-cerita tentang media sosial dan sebagainya. Tapi para alim ulama pewaris Nabi hari ini membahaskannya. Daripada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Ustaz nak sebut sahabat-sahabat dirahmati Allah elakkan bertengkar. Kita cerita tentang perang media sosial. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya aku jamin sebuah rumah di pinggiran syurga buat sesiapa yang sanggup tidak bertelagah walaupun dia benar kan kadang, kadang orang cucu Amy Amy kau tak baca ke ni orang cakap pasal kau ni alah bukan benda betul pun dia cakap tu lantak pilah kalau aku jawab kan ada lagi yang jawab ada lagi yang jawab Amy berada di pihak yang benar memilih untuk tidak bertengkar nabi kata dibenarkan sebuah rumah di pinggir syurga jangan jawab Amy buat apa nak di pinggir saya nak di tengah ustazah sabar ni ada lagi sahabat-sahabat dalam Allah kata nabi sallallahu alaihi wasallam aku jamin sebuah rumah di tengah-tengah syurga buat sesiapa yang tidak berbohong walaupun dia bergurau-gurau sahaja. Berapa banyak orang buat main-main di media sosial hanya dengan tujuan untuk bergurau-gurau. Sahabat-sahabat rahmat Allah tak ada perkara yang bermanfaat pun. Sedangkan Allah jaminkan melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam dibenarkan sebuah rumah di tengah-tengah syurga. Ustazah ringkaskan, dengan nak masuk syurga juga buatlah perkara bermanfaat. Kita lepas je bagi salam capai handphone. Ya Allah solatnya tak sampai lima minit tapi kita berlima belas minit, dua puluh lima minit tak sedar kadang-kadang dekat lima jam hanya dengan media sosial sahaja. Allahu Akbar sedangkan kita fokus tak cukup dengan solat fardu sahaja buat dua belas rakaat solat sunat rawatib. Kan? Sebelumnya, selepasnya, Qabliyah, Ba'diyah. Sesiapa yang selalu solat sehari semalam 12 rakaat, total untuk Qabliyah dan Ba'diyah yang kita nak sebutkan, Allah SWT, sahabat-sahabat dirahmati Allah, membenarkan sebuah rumah di dalam syurga. Subhanallah. Yang terakhir, sentiasalah kita memperbaiki akhlak. Kata Nabi, dan aku jamin rumah di tempat tinggi syurga tempat tertinggi. Kalau beli kondo nak cari view yang paling cantik, kena cari tempat tinggi. Masya Allah, kita dapat di dalam syurga nanti buat sesiapa yang indah akhlaknya. Indah ke akhlak kalau sibuk nak jadi orang terpaling awal punca jalan jam, ingatkan aksiden. Rupanya orang jatuh motor tergelecek semalam saya nak pergi Kuantan, begitulah jadinya. Jam jalan rupanya budak tu sampai sahabat Ustazah jajah, -jajah kata, tak mati lagi Ustazah orang tu. Kau ni sibuk tanya mati kita. Mati. Masalahnya jalan jam semata-mata semua orang gambar. berhenti nak ambil gambar nak jadi orang penyebar utama. Subhanallah, kita takut dunia sekarang ni sahabat-sahabat rahmat -sahabat, Allah. Benda kecil jadi besar hanya kerana kita tak mampu. Akhlak kita di mana? Kan lebih aula ketika itu turun memberi pertolongan jika perlu ataupun kita teruskan perjalanan dengan niat memudahkan urusan orang lain. Itu akhlak yang besar Nabi ajarkan. So rumah di pinggir syurga, di tengah syurga, di puncak tertinggi syurga hanya kerana terlibat jangan lebihkan media sosial kerana akhirnya akhlak kita yang akan terpamir keburukannya bukan kebaikannya wallahu alam Masya-Allah banyak sekali yang boleh kita kutip daripada perbahasan tadi apa yang Ustaz nyatakan tadi jangan berbohong walaupun bergurau itu memang sebenarnya... tak payah kata orang lain kita pun kan gurau tadi mami pergi makan maka apa makan aiskrim sedap padahal itu kita nak bergurau bergurau nak bercanda tapi sebenarnya kita tipu tolonglah jangan benda kecil pun kita jangan uh, jangan buatlah jadi Ustaz bila kita cerita kena dengan teknologi media sosial kita kata ini semua salah inilah salah media sosial ini semua salah uh, apa telefon yang ada, sedangkan kita memerlukan itu pada zaman sekarang. Jadi sebenarnya bagaimana ini adalah hanyalah alat hmm. kan? Kalau macam tu kalau kata dia membunuh sebab pisau. Dah, tak payah guna pisau. Sekarang semua simpan pisau. Nak potong, ha, potonglah pakai gigi semua. Oh, sure. ha. okay. Jadi bagaimana kita menggunakan sesuatu alat itu pada tempat yang betul. Jadi berkaitan dengan media sosial. Macam mana kita nak jadi matang. Ada orang, eleh, tunjuk dia makan. Macam dia seorang je lain yang terpaling makan. Sekarang mm. apa masalah kita? Dia nak makan. Kau nak makan, makan. Tak apa. Kita pun mungkin barangkali kalau kita nak berkongsi, kita berkongsi tapi ada niat yang baik barangkali hanya sekadar kenang-kenangan dan sebagainya dan kita pun jadilah orang yang matang dalam berkongsi dan menerima perkongsian itu okay. tapi macam mana nak jadi matang tu ustaz Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila dah terlebih matang, gigi tak boleh nak jadi pisau jadi Demi. Tak saya tanya ibu-ibu kita kat belakang ha. ni. Demi kemain lagi, tak ada pisau, dia nak koyak dengan gigi. Tak boleh, tercabut gigi paling suha cik gitu kita hmm. lagi, kan. Tak hey, boleh. Ini pun gigi tipu ni. Gigis. Masya Allah. Jadi kita tak boleh. Biarlah rahsia Demi. Yeah. Kemudian, sahabat-sahabat rahmatullah -sahabat Allah, kita nak sebutkan, kalaulah kita menggunakan alat yang lain, adakah ia berfungsi sebagai sesuatu yang lebih baik? Hmm. Kalau Ustazah boleh kaitkan, ha, ni cerita yang fresh, Flash Anak murid Ustazah hmm. mungkin sedang mendengar Sebab Ustazah tak sempat nak jawab Dia hantar semalam Saya minta maaf Ini bukan teguran kepada pihak yang tertentu Tetapi kadang-kadang isu ini berlaku Membuatkan Ustazah berfikir begini Orang yang bekerja bukan Islamic Bank Contoh Lepas itu Amy dia dah belajar ilmu Majlis ilmu Orang-orang bank sekarang ni hebat Tiap-tiap hari bahkan Ada majlis-majlis ilmu jadi dia berdoa siang malam, dia bertahajud, solat hajat, minta agar dia dikeluarkan daripada perbankan yang dia tahu sebenarnya dia kata banyak dosa aku terjebak dengan perkara-perkara macam ni. Aku nak pindah kepada uh, perbankan Islam. Ha, kan cerita yang begitu. Minta doa pada Ustazah sahabat rahmat Allah. Akhirnya dia berusaha Ustazah Alhamdulillah, Ustazah Alhamdulillah saya dapat kerjanya tak sampai pun ustazah rasa setengah tahun baru sangat lagi menangis-nangis pula ustazah tak sangkanya kita dah belajar dah mengaji orang-orang yang duduk dalam institusi itu ustazah adalah orang yang paham agama tapi kenapa mereka yang melanggar agama dan bukan semua sudah pastinya sama dengan media pengguna media sosial sahabat-sahabat bukan semua sebab kita nak jaga niat tapi dalam keadaan kita niat kita betul dah hanya antara kita dengan Allah kan kita boleh kata niat kita betul bila dapat pujian hasil daripada sharing kita tadi dah tergelincir dah niat yang betul tadi jadi ustaz kata sistem tu tak pernah salah yang salah siapa yang menggunakan sistem itu sebab yang terlibat adalah manusia kamu dulu berada di tempat yang begitu kalau tidak secara langsung dengan kamu apa yang kamu boleh buat jadi doa kamu telah dimakbulkan Allah tahu kamu mampu untuk upgrade keimanan kamu duduk dekat tempat begitu jangan kamu yang melanggar hukum-hukum Islam tu sebab itu jangan pelik pun saya minta maaf kepada para asatizah kita yang dimuliakan Allah. Bukan semua. Kadang-kadang ada perempuan-perempuan yang datang. Ustazah saya tak sangka saya hantar anak saya ke madrasah lebih teruk daripada perangai anak saya yang duduk sekolah menengah biasa. Ustazah dulu saya tak kahwin dengan ustaz. Saya rasa memanglah saya tak bahagia. So saya nak kahwin dengan ustaz supaya saya lebih bahagia. Rupanya yang ustaz tu Ustazah pun saya dah bercerai dah. Kenapa pula? Sebab rupanya ustaz pun sama. Nauzubillah min zalik. Kau dah kenapa sebenarnya? Emi, eh, kita dalam menggunakan media sosial nak cerita, aku ni dah kenapa orang share makanan, aku pula yang sakit hati. Itulah kan Subhanallah, orang share kebahagiaan rumah tangga, aku pula yang sakit hati. Apa kaitan tadi yang Ustaz maksudkan tentang kita? Jadi pertama, sahabat-sahabat, didikan menyedarkan diri tentang akhirnya ke mana kita. Sebab tu saya sengaja baca orang beberapa hadis Nabi tadi tentang lisan kita, tentang sharing kita, tentang bicara kita. Ke mana kita nak pergi akhirnya. Lagi-lagi dalam usia sahabat kita Syah kata yang duduk ke atas tu semua dah versi tujuh puluhan Ustazah. Minta maaf sebut logik akalnya ke mana nak pergi ibu-ibu dirahmati Allah. Oh nak berlari selapan keliling padang macam dulu-dulu saja. -dulu, Memang taklah jangan bermimpi begitulah. Sekarang matlamat kita andai Allah cabut nyawa kita bila-bila masa sahaja, matlamatnya adalah syurga. So tanya pada diri kita sendiri, bermedia sosial kita banyak dapat pahala, ramai diakui oleh ibu-ibu. Acik dah tak larat nak pergi masjid ustazah, tapi waktu sarapan majlis ilmu, waktu makan tengah hari majlis ilmu online sampai nak tidur, subhanallah acik dah tidur, ustaz tak berhenti bercakap lagi ustazah. Macam itulah sahabat-sahabat rahmat Allah. Sebab apa? Sebab kita bawa ustaz-ustaz. Masya Allah. Hatta ustazah tegur. Jangan bawa dalam bila air. Sudah cik ustaz tu baca ayat Quran. Kejap lagi. Acik bawa si dai kain kat mana semua. Acik bawa ustazah ilmu. Insya Allah syurga. Kita bersedekah hampir setiap hari sahabat pagi petang. ala pagi tadi dah bank in RM10 dah. Petang nanti bank in lagi RM20. Dulu kita tak ada media sosial, kita tak mampu begitu. Ustazah sendiri yang Ustaz Azli sebut-sebutkan tadi pergi tu. Ustaz, tak payah cerita-cerita kat orang Ustaz. Kalau Ustaz Ustazah seorang nak bank in RM5 pun dah berkira. Tapi kenapa? Sebab media sosial kita ramaikan. Jom kita sama-sama. Alhamdulillah bukan RM5 yang Ustazah hantarkan baru-baru ni. Semoga melempar ruah barakah kepada para penyumbang yang Ustazah keluar hidup panggil dalam media sosial. Jalan ke syurga ini mudah-mudahan dan Ustazah sebut sahabat-sahabat di Rahmatian Allah hadis-hadis tadi benar-benar memandu kita whatever zaman kita duduk sebab kita berada dalam media sosial kita tak boleh buang alat tu kita perlukan dia tapi jadilah orang yang beriman jangan sebab uh, perang media sosial kita pula runtuh iman ustazah nasihat memilih sabar untuk sebar ke kan Sabah dulu tak apa tak jadi orang pertama eh sahabat Nabi Allah perlu ke tak perlu Tabayun dulu hatta orang minta sumbangan semua benda dia nak share Cik yang Acik share ni dah pastikan ke madrasah ni wujud ke tidak Allah usaha Allah tahu niat kita Masalahnya sahabat-sahabat nama -sahabat Allah Kita menambah-nambah dosa orang tu Yang main sedap je asal sebar Dapat masuk duit dalam akaun dia Cek dulu, pergi dulu tempat tu Tengok dengan mata, kenali apa misi dan visi orang tu Untuk membina bangunan tersebut dan sebagainya Kemudian memilih tenang untuk menang macam mana sahabat kita nak menang kalau kita sentiasa dalam keadaan tak tenang tu dia makan lagi pergi holiday lagi hmm. kan kahwin lagi satu start ni eh tiba Kan? semua jadi tak tenang dia bukan nak kahwin dengan dia sekian dia, dia kan? tak tenang. dia pula yang tak tenang terakhir memilih tinggal sebelum gagal hmm. kita tak nak gagal sahabat dirahmati Allah orang yang paling gagal yang paling runtuh akhlaknya kerana tidak ada jaminan ke dalam syurga yang kita ulang-ulang sebut dalam usrah yang bukan setiap hari Ahad saja setiap hari TV Al-Hijrah menampilkan para asatizah yang hebat-hebat untuk berbicara tentangnya dan sungguh bila dijemput bicara tentang ini Ustazah sedang menegur diri Ustazah sendiri sahabat-sahabat Allah. Sebab Ustazah juga bermedia sosial. Jadi andai berlakukan, kan wah pujian sudah banyak ni Amy. Kan orang duk share banyak dia ni. Tiba-tiba apa hal pula orang bergaduh dalam rumah aku ni, Facebook aku ni, IG aku ni, TikTok aku ni. Maka jangan rugi kehilangan follower terus delete sebab rupanya orang bergaduh-gaduh dalam rumah kita. Sebab mak bapak saya pesan dulu, jangan bawa orang yang suka bergaduh-gaduh dalam rumah kita. Halau je dia. Ini rumah kita. Jangan undang orang yang datang rumah kita mencambahkan pergaduhan. Dia masuk rumah kita nak ngetih, dia cerita pasal imam masjid tu tak betul, ketua kampung tak betul. Halau. Kita tak nak rumah kita itu ada perkara-perkara begitu. Begitu juga media sosial. Kenapa delete Ustazah? Dan semua orang bergaduh-gaduh dengan masa-masa nak keluarkan fatwa, delete aje lah. Tak rugi apa pun Musliman. InsyaAllah sebab kita tak nak terjebak dengan berantai-rantai dosa itu. Wallahu'alam. Allah Akbar. Sebenarnya inilah Andrea, antara, beberapa tips ya. Memilih sabar untuk sebar, memilih tenang untuk menang. Ha. Jadi kadang-kadang kita rasa macam itulah. Kita rasa perkongsian kita dah yang terpaling insya Allah Kita rasa okey. Tapi tiba-tiba mencetuskan perbalahan pula. Maka kita undur diri, kita delete. Habis cerita. Tak payah lagi nak, nak bergaduh. Kita pun tenang dan insya Allah menang. Kita pun sabar walaupun kita telah menyebarkannya insya-Allah. Dan sebenarnya kita nak berehat seketika tapi sebelum tu ada beberapa tips eh ya, saudara para penonton dan juga rakan usrah yang dulu pernah dikongsikan oleh Ustaz Safadia berkenaan dengan media sosial ni antaranya kita letak empat tips iaitu yang pertama ialah kalau kita tengok media sosial ni ataupun kita nak sampaikan kita mestilah siddiq yang benar. Ha, maknanya kita ambil sifat Rasulullah SAW. Siddiq yang sorry yang pertama tablik kita nak sampaikan kan okey tablik yang kedua sitik yang ketiga mestilah kita amanah benda yang betul sebarkan yang betul ceritakan yang betul sampaikan yang betul yang keempat fatonah fatonah ni bijak bijak dalam menyampaikan dan bijak dalam menerima sesuatu penyampaian insyaallah kita nak berehat seketika para penonton kembali selepas ini Semoga kita dijauhkan daripada segala yang kita rasa Kita mungkin tak buat tapi kita terbuat ha, Contohnya macam kita rasa kita dah jaga dah uh, Mulut kita tak nak kata ke orang Tapi tengok-tengok jari kita yang mengetik keyboard dan sebagainya Kita minta dijauhkan oleh Allah SWT Untuk kita menerima sesuatu tu Kita tengok pun rasa dijauhkan daripada rasa iri dan sebagainya Kalau kita nak sampaikan sesuatu pun kita nak share Dijauhkan daripada rasa nak menunjuk-nunjuk uh, Riak, takabur dan sebagainya insyaAllah Kita nak menyentuh um, ni rakan Usrah Uh, Puan Nur Azila silakan untuk bertanyakan soalan Assalamualaikum Ustazah uh, Saya nak tanya sikit lah Kadang kita rasa marah <tuh> dengan seseorang Ataupun hmm. kita tak puas hati dengan sesuatu <tuh> keadaan Macam mana kita nak buat untuk hmm. tahan diri daripada posting yang Bukan-bukan lah perkataan yang tak baik hmm. uh, dalam media sosial ni Bila kita rasa dah Hampir hilang pertimbangan diri Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah. Uh, soalan ni Ustazah nak tanya Nak jawab dengan soalan Boleh mi? Lepas tu Puan sendiri ada media sosial tak? Facebook, Adil. IG, TikTok yang mana? Semua, Semua ada. ada. Oh. Semua ada. Adakah aktif a <laughs> uh. Mungkin Facebook tak berapa aktif. Uh -huh. Lepas uh -huh. tu uh, posting ataupun hanya baca, oh, baca ada tak sahaja. share? share. Ha, baca Saya sahaja. baca saja. Okey sebab kalau dia kata aktif maksudnya hari-hari mesti update. Rugilah kita belajar daripada ustaz ni tapi tak share segala contoh. Sebab ada ibu-ibu kita yang alhamdulillah suka untuk menulis walaupun sekadar jom kita solat awal waktu kan. Kemudian nanti bawah tu engkau, macam aku tak kenal engkau. Dulu-dulu engkau pun tak semahyang kan. Dah mula dah kita pula yang panas. Atas tu kami solehah lagi. Eh. Kita pula eh, engkau aku cakap je walaupun aku buka ustazah. Kan? Kan? Lepas tu Ustazah ni pula yang jadi friend dia baca. Eh aku pula yang panas. Lepas tu dah bergaduh kat dah kaitu, bawah, Ustazah tu. Dah bawah tu. Dah pula bawah tu bergaduh. Maka antaranya bagi Ustazah sendiri secara peribadi. Tak payahlah baca sangat komen tu terpaling nak jadi guru karangan bahasa Melayu lah pula. Kan yang ni tak betul grammar ni nak bagi markah berapa. Tak perlu. Sebab kadang-kadang orang menyampaikan kat kita. Ustazah tak baca ke? Kan kenapa orang tu komen dahsyat macam tu tu. Sebab niat kita yang atas tadi tu hanyalah untuk dapat pahala. Kalau kita baca balik, kalau kita balas balik, kalau kita komen balik khuatir. Jadi sahabat-sahabat rahmata Allah, kalau kita rasa perlu kita jawab dan kalau ada orang kata orang dah bergaduh-gaduh semua ustazah delete je. Hmm. Sebab kunci rumah tu kita yang pegang. Password dia ada pada kita. Kenapa sukar sangat kita nak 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 buat keputusan itu eh sahabat-sahabat rahmata Allah? Jadi tips yang paling mudah bagi ustazah pertama, jangan marah saat marah. Hmm. Kita tengah marah Okay, memang kita tengah marah. Pasal apa yang kita buka media sosial sahabat-sahabat rahmati Allah, kita tengah marah. Buka media sosial, rupa-rupanya terkait pula. Ustazah sendiri sahabat-sahabat rahmati Allah dalam mana pada kita ni berada dalam media sosial. Satu-satu isu terkini. Ustazah duduk dalam medan dakwah ni kan. Kadang isu yang satu perkara ni berlaku hari ini pagi kita bicara tentangnya, petang perkara tersebut sahabat-sahabat dirahmati -sahabat Allah Allahumma salli ala sayidina Muhammad petang perkara tersebut berlaku dan malam perkara yang sama juga Allahu akbar Allahumma salli ala sayidina Muhammad bagaimana yang kita nak sebutkan Kenapa dia terkait-kait? Kenapa dia terkait-kait? Jadi sebab ini bukan kebetulan. Kehendak Allah SWT. Jadi saat kita marah, jangan kongsi apa-apa sebab kita takut kita berkongsi dalam situasi yang kita marah itu. Bahaya. Sebab masa kita marah yang ada dengan kita syaitan. Bila kita sudah tidak marah, eh, kita pujuk diri kita jangan marah. Yang datang dekat adalah malaikat. Ini selalu saya sebutkan. Kedua, sahabat-sahabat dirahmati Allah, Tolong letakkan handphone ke tepi saat kita sedang sakit hati. ...cepat-cepat istighfar dan bersihkan hati. Kerana apa? Ustazah belajar juga ni Emy ya. daripada uh, penceramah tersohor kan... ...antarabangsa lah kalau kita boleh sebut Ustaz Abdul Samad. Ustazah senyum je bila dia cakap apa. Dia kata, sedang marah, sedang emosi, tolong ketepikan handphone. Jangan type apa-apa walau satu huruf. Betul dah. Kan takut-takut emoji marah. Lepas tu kita kata, Emy are you okay? Ya. Tak okay lah Ustazah sebenarnya. Ini dalam media sosial ni. Lepas tu suami Amy pula baca. Dia nak cakap dia tak okey dengan aku dah ni. Apa hal pula tulis dekat situ. Ah, dah akhirnya perkara begini sebab kita tengah beremosi. Kita tak ketepikan handphone. Sahabat-sahabat rugi. Tetapi kalau kita buka handphone untuk baca Quran. Kita buka handphone. Tetaplah baiknya. Okay, jadi atas kita. Kemudian yang ketiga terakhir. Berfikirlah sebelum bertindak. Media sosial itu bukan tuan badan yang punya hati bukankah lebih baik menyelesaikan isu dengan bertemu mata dan bincang hati ke hati dengan situan badan. Ustazah, ada masalah dengan Amy Sofia. Mm. Kenapa pergi tulis dekat media sosial? Yeah. I, media sosial itu tak boleh nak bagi jawapan apa. Oh, Kalau media sosial kita tutup je handphone letih lah. Duduk menulis dekat Facebook ni. Tidur sekejap. Tiba-tiba dengar handphone kita bercakap. Okey dah selesai masalah kau. Senang lah. Tapi kalau kita jumpa dengan Amy Sofia. Amy aku ni terpaksa lah. Perit pahit pun aku kena cakap juga. Apa sebenarnya masalah kau dengan tak puas hati dengan aku ni? Sebenarnya Saza. Baju Saza hari ni lebih cantik daripada baju saya. Ni contoh eh, sahabat. Sebab Amy tak puji lagi. Jadi saya kena bagi tahu lah. Jadi apa masalahnya Amy? Amy punya baju pun cantik juga. Kan kita dapat jawapan. Diam-diam lah Ustazah ni sponsor. Ha, contoh kan sahabat rahmat Allah. Jadi kita nak sebut sahabat takkan dapat jawapan. Sebab dia bukan tuan badan yang punya hati. Orang yang kita ada isu tadi adalah tuan badan yang memiliki hati. InsyaAllah bicara daripada hati akan turun ke hati. Bicara daripada mata mulut ke media sosial yang tak punya hati, semuanya akan bermasalah sampai ke mati kalau kita tak bersihkan hati itu. So, pimai-pimai tangan itu bicara tentang apa, Amy? Tentang hati. Bersih hati, bersihlah yang kita kongsi. InsyaAllah. Wallahualam. Itu dia, insyaAllah. Amy suka satu tips daripada Kak Hairuniza. Saat sakit hati, pergi belakang, ambil menyapu, sapu daun mangga yang ya, dah banyak trauma. Bagi kucing makan. Tapi waktu sakit hati Amy nasihatkan jangan bagi kucing makan. Takut kita sumbat dalam mulut kucing dia Sidai kain telefon tu pasal Al-Quran dan ceramah sama hidup. Ataupun kan waktu yang terbaik ialah masuk toilet, cuci toilet. Ha, punya geram kan. Dan sebenarnya Ustazah bila Ustazah cerita berkenaan dengan tu. Amy suka bila Ustazah kata. Kalau kita ada masalah contoh. Kita ada contoh ada terasa hati. Contoh dengan orang sebelah kan. Kenapa kita nak cerita kat media sosial? Ih sakitnya hati, kenapa? dia boleh selesaikan masalah ke? Ada masalah dengan orang sebelah? Bagi tahu cakap orang sebelah. Ni ha, habis sampai satu negara nak komen, nak tolong komen, nak memberikan pandangan dan sebagainya. Maka kadang-kadang media sosial ini boleh memecah belahkan rumah tangga. Itu dengan kita duduk kerja skru, tak buat gapo kan. Ha, jadi gunakan alat ini dengan sebaiknya. Dan susah, bila kita berkenaan dengan pada hari ini mudah-mudah sangatlah kalau kita nak buat pahala mudah-mudah sangat juga kalau kita nak terjerumus ke lembah dosa. Jadi kadang-kadang kita rasa benda tu kita post sesuatu ataupun ada orang fitnah kita dan sebagainya. Kita nak balas, kita nak membersihkan nama kita, kita nak memperjelaskan. Jadi bagaimana caranya? Adakah boleh kita terus ataupun dalam keadaan yang bertenang atau abaikan saja fitnah di media sosial itu. Baik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai wanita lah kita usrah an-nisa kan hari ni sebagai wanita Cuba faham tiada fitnah yang paling besar selain fitnah yang datang kepada ibu kita Siti Maryam. Subhanallah sesolehah manusia. Daripada saat dilahirkan, didiamkan ia di dalam mihrab, di situlah dibesarkan tempat-tempat orang soleh tak pernah apatah lagi menyentuh bergaul bercakap memandang orang lelaki, tak pernah. Tup-tup yang tersuper solehah tadi didatangi fitnah melahirkan hmm. anak luar nikah kalau kita nak uzubillah min zalik mendengar engkau tahu tak budak yang jahat akhlak tu mengandung anak luar nikah orang tak terkejut sangat fitnah paling besar maksud agak-agaklah orang yang macam tu Bu, apa ni melakukan uh, perzinahan melakukan perkara yang Allah tak redha memang ini fitnah yang paling besar sahabat apa tindakan siti maria tidaklah uh, meninggikan suara bertempik-tempik aku tak buat begitu sebab dalam hidup ni saya yakin ramai yang setuju khususnya ibu-ibu kita yang dah banyak pengalaman dalam hidup ujian dalam hidup ya, ibu-ibu 20-an lain sebelum berkahwin 30-an fasa awal perkahwinan kita okey keluarga belah suami pula kadang-kadang kadang-kadang. Empat puluhan dah anak-anak pula kan. Besan-besan kita pula. Fitnah pelik kadang-kadang Ustazah. Saya tak buat pun. Saya okey-okey saja. Enam puluhan datang pula. Ujian anak, ujian kita juga. Ini benda yang membuatkan kalau boleh kita nak jawab. Tapi kenapa masa muda-muda dulu kita sing-sing lengan, kita jawab terus. Kenapa dah orang kata bahasa muda nak cakap tua-tua tak sampai hati ni sebab cun melecun lagi semua kan jadi maksudnya dah tua-tua begini, alah diam je lah Ustazah penat dia senyap lah kan kita layan orang gila, gila sama kita itu bahasa ruang mak saya dulu Masya Allah simplenya mak, eh geramnya mak ni, kau belum tua, kau dah tua nanti kau faham lah, kita nak masuk syurga layan orang gila macam tu buat apa jadi sahabat-sahabat Nabi -sahabat Allah lebih teruk minta maaf sebut kepada netizen-netizen di luar sana kalau kita dah tua, itu perangai kita, main yeah. ya Allah masjid apa semua, majlis ilmu tak pergi, kaulah yang terpaling cerita pasal artis bercerai pun kau kan, kahwin semula pun kau beranak tak beranak pun kau ha, ni dah geram Nemi, lupa keluar kat TV Nemi, tadi nak ceritanya yang kena fitnah tu siapa Siti Maryam dah berikan kepada kita, pengaduan luar biasa, hanya kepada Allah, dan jawapan Allah juga difikirkan dengan akal tak logik macam mana budak kecil dalam kandungan boleh tolong jawabkan bahawa ibunya tidak melakukan perkara tersebut. Maksudnya sahabat-sahabat Allah boleh buat apa sahaja dengan kun fayakunnya Allah. Dengan diamnya kita, bukan kita diam terus tapi kita sedang bercakap-cakap dengan Tuhan kita. Dan Allah ada cara macam mana nak hazafkan fitnah itu. Begitu juga besar mana fitnah sahabat-sahabat mata -sahabat Allah yang berlaku kepada kita. Dan Ustazah belajar daripada kadang-kadang rakan-rakan kita yang di kalangan ramai follower selebritinya yang kaya berjaya Amy. Ya. Ustazah tanya, entah maaflah isu hari itu tu macam mana awak boleh handle tenangnya awak. Ya. Ustazah, kita tak baca satu komen pun dalam tu Ustazah. Buang masa. Kita upgrade diri kita akhirnya kebenaran tetap akan terpamir. Wallahi usazah belajar sesuatu daripada mereka. Sebab kalau kita terpaling sibuk nak baca apa orang komen... ...itu sebenarnya adalah merosakkan diri kita sendiri. Itu yang kalau uh, orang uh, mendakwa dirinya anxiety... ...sakit-sakit, uh, kejiwaan, minta maaf. Antara pakar kaunseling bila mereka bertemu sahabat-sahabat Allah... ...dinasihatkan hentikan media sosial. Hmm. Uh, kan okay. Kalau benda itu baik untuk jiwa... ...mesti pakar-pakarnya tak suruh hentikan media sosial. Dan hari ini sahabat-sahabat Nabi Allah, ...juga ada juga penyakit yang bukan media sosial, Amy... Dia tanya Mr. Google. Belum jumpa doktor, Google dulu. Ya, aku ni dah tiga hari tak lalu makan. Kan mungkin uh, aku penyakit ni kot. Jumpa doktor tak lagi. Tapi dah lemau segala habis. Kenapa ni? Ahlinya belum berbicara. Tapi dalam Google tu kata saya tanda-tanda macam ni lah Ustazah. Kan rupa-rupanya menyakitkan kita. Terus bangkit, jumpa yang pakar, minta nasihat. Kalau sah ada penyakit ni, apa yang saya boleh buat? Kan kita oleh Quran disuruh tanya kepada yang ahli. Facebook tu ahli ke akal pun dia tak ada. Sekian dia maklumkan. Wallahualam. Allah Akbar. Amy suka sangat. Memang sebenarnya inilah realiti kehidupan. Bila Ustazah kata tu, jangan kata Ustazah. Emi pun kalau sakit apa kan? Ulcer di mulut. Google dulu ulcer di mulut. Tiba-tiba keluar. Cancer. Ha, nah. Takkan cancer pula. Tapi itu bukan ahlinya. Maka kita pergi tanya, pergi cek dan diagnose ni tidak boleh melalui telefon. Doktor, saya sakit mulut. Ada kenapa apa. Ha. Jadi perlulah di inilah maksud tabayun. perlu di, di check diperhati diteliti ditengok uh, simptom-simptomnya uh, berapa hari dan sebagainya barulah mendapat satu uh, satu keputusan tapi itu pun belum tentu lagi sahih so, hey, ada beberapa pandangan mungkin harus diperhalusi dan sebagainya panjang ceritanya bukan boleh terus je buat keputusan itu sebab ini, setiap orang uh, doktor katalah kita belajar doktor ha, tu tak habis kan ni. Kalau tidak kita simptom kita dia, kita dah jadi mata. simptom dia tak sama. Kita kata macam tapi Amy hari tu macam tu terus doktor kata ada penyakit sekian-sekian. Dia tak sama dengan apa yang ustazah lalui. Jadi please lah kadang-kadang ustazah jumpa ramai orang dia kenapa mak kamu jadi macam ni ni? Sebab dia tengok dekat Google ustazah. Itu setakat info yang kita perlu tahu tapi kita tak boleh berbicara dengannya untuk dapatkan oh dah scan rupanya tak sama Ustazah. Bukan ini keputusan dia. Baik faham, dapatkan info tak apa. Tapi jangan buat keputusan melalui media sosial itu. Wallahualam. Satu lagi penyakit Ustazah. Saya rasa-rasa uh. ataupun agak-agak. Uh, ini mungkin tajuk lain. Rasa-rasa dan agak-agak. Kalau nak takkan nak rasa makanan tak apa. Ini dah membabitkan isu-isu uh, besar. Kadang-kadang mungkin kita rasa-rasa orang tu Ataupun kita agak-agak. Rasanya lah agaknya lah. Kita abaikan rasa dan agak itu insyaallah. Kita nak raikan satu sona lagi rakan usrah silakan cikgu. Cikgu Azlina ataupun cikgu Meghna ni, Makmi nak nak silakan ni. silakan. Okey assalamualaikum. assalamualaikum ustazah yang dirahmati Allah. Uh, saya ada satu soalan. Kalau uh, Kalaulah macam uh, kita Kalaulah kita uh, dapat tahu anak kita seorang uh, pembuli. Uh, pembuli sama ada cyber ataupun fizikal. Um, macam mana kita nak buat tu, Saza? Um, rasanya macam dah cukup ajaran yang kita uh, bagi kan. Kalau uh, tanya pendapat orang, kalau tanya pendapat kawan-kawan sahabat-sahabat, mesti kata uh, mungkin ajaran agama belum cukup lagi ni. Uh, hmm. Mohon bantu saya, Saza. Baik. Baik soalannya. Baik Allah ya ala Muhammad ini kerisauan mak-mak uh, kita zaman sekarang ni, sebab saya risau lah, Saza. Anak saya ni sekarang. Dia tak gila tapi memang macam dah gila dah. Eh kenapa pula kak? Sebab asal dengan handphone dia sengih seorang-seorang. Saya bercakap macam dia tak ada kat situ. Macam saya bercakap dengan jin pun ada dah. Sebab jasadnya ada tapi minda dia tak tak dengan saya. Eh sebenarnya kita ni dah jadi macam robot eh sebab-sebab rahmat Allah. Kita pelik dah eh sahabat. macam kita ada kita tekan kipas. Kalau dulu remote TV je sekarang kipas ke apa. Kalau ada periuk nasi semua boleh pakai tekan remote ni kita beli dulu Amy, kan. Jangan kita sebut Senang je. kenyang. Switch off the light. Oh macam gitu eh. Oh emi pun macam gitu sebab emi tekan je dekat uh, jam dia rupanya pintu rumah dekat, dekat pintu rumah dia terbuka. Oh tu hebat. Bila misal um, baru ni kita bersiaran uh, Satu Muharram. Ha uh, kan bercerita tentang kereta tak payah pakai minyak kan. Jadi benda-benda macam gini akan kita lalui ya eh, sahabat perintah Allah jadi kita tak boleh hazaf buang terus daripada kehidupan kita sebab itulah sekarang ni. Jadi <coughs> Bila kita dengar kawan-kawan kita kata, tak maaf lah aku cakap, itu kurang didikan agama. Dia orang marah. Macam program yang Ustazah baru balik daripada Kuantan, seorang doktor pakar sekretari tanya soalan ke Ustazah macam ni. Rasa tak layak Ustazah nak jawab. Tapi dia kata, klien dia yang sedang bersedih, datang tanya dia pendapat dia. Sebab dia kata, bila saya cerita dekat orang saya sedih, orang kata saya tak reti bersyukur dengan Allah. Jadi so kita faham keadaan dia, situasi itu. Bayangkan ibu-ibu yang telah mendidik anak-anak dengan agama... ...rasanya cukup dah. Memang tak pernah cukup dalam urusan agama ni sahabat-sahabat Allah. Sampailah kita betul beramal dan dimasukkan ke dalam syurga. Tapi ibu ayah pasti sedih bila dia dah mendidik dengan agama. Tapi orang kata tak dididik dengan agama. Sebab apa yang berlaku kepada anaknya. Jadi minta maaf Ustazah sebut terkadang kerana terlebih ajaran agamalah dia jadi begitu. Ha ini kena tengok Ustazah ni. Kan? Ha, terlebih ajaran agama ha, sebab kena buat tangan gitu. Kang ustazaz ni dah peliat betul tak payah ajar anak agama ke? Maksudnya sahabat kan anak kita ni diletakkan dalam satu madrasah tak pernah jumpa keluarganya. Tak pernah jumpa uh, Ya, zaman dulu-dulu kita tahu antara anak empat tahun tak pernah balik sebagainya sabar mata Allah. Tapi situasi ketika itu berbeza. Hari ini kita sorokkan anak kita sampai tak kenal siapa Pak Long, Pak Ngah dia. Kenapa perlu ziarah kubur arwah tok nenek dia. Kenapa perlu bersosial dengan cara berdepan mata. Adab kita, kita cubit anak kita. Kenapa cakap dengan Pak Long macam tu? Itu orang tua tau, bukan kawan-kawan kamu. Direct kita tegur sebenarnya itu adalah pelajaran. Astaghfirullah, kita ajar anak kita hafal Quran tetapi adab dengan orang tuanya pun hilang. Astaghfirullah kita beristighfar kepada Allah sahabat-sahabat kita lah terpaling mendidik dengan agama tetapi bahaya sebab kita ajar anak-anak agama anak-anak kita dengan agama sahabat tapi kita tidak mengajak dia sama-sama beramal dengan agama yang dipelajari faham tak faham lulus periksa A eh, plus plus segala kadang kita terlupa kita banyak mengarah daripada mengajak kita banyak bercakap daripada kita berbuat. Ibu-ibu daripada pejabat je. Kakak dah sembahyang ke belum? Kan dah suruh, dah tengok adik punya kerja ke belum? Tapi balik ke rumah, kakak bagi tahu Ibu tadi kan kakak ajar. Yelah ada kakak memanglah kena buat macam tu. Adik pula nak tunjuk. Kak, tadi kakak uh, jadi imam. Adik solat dekat belakang kakak. Ya, kita malas dan anak tengok kita tak sembahyang pun lagi. Ini berlaku kadang-kadang sahabat. Mungkin sudah tiba masanya. Ayah yang sibuk bekerja pun ayah wajibkan ada masa me time dengan anak-anak. Dulu mak ayah kita petani, tore getah, nelayan, penat-penat berpeluh busuk sahabat mata Allah. Laju-laju mandi tak nak bawa kekotoran kat luar tu. Lepas tu patutnya dia makan dulu segala. Tapi dia panggil anak-anak. Belajar apa dekat sekolah tadi. Hari ni kita kadang nak seminggu jumpa anak-anak pun tak jumpa. Tak nampak anak saya usazah di dalam bilik sibuk. Allah sedihnya. Ibu fokus didik anak sendiri dengan peribadi mulia seorang ibu. Macam mana sibuk pun kita, kita kena paksa diri kita jadi baik. Sebab kita ada anak murid tegar yang sentiasa memerhatikan dalam rumah kita. Kita ada guru-guru kat sini kan. Kita memang kena jadi baik, tunjuk baik depan anak murid kita di sekolah. Tapi bila kita balik ke rumah, adakah kita ibu yang baik? Allahu Akbar. Bawa mereka bergaul, bermasyarakat kenali karakter manusia atas dunia. Kadang-kadang kita bacakan Facebook, kisah-kisah dalam masyarakat kepada anak kita ni, kakak cuba tengok ni seorang perempuan, apa yang mak ayah dia tak didik dia dengan agama. Tapi sebab apa dia jadi macam ni? Kita yang mencipta risiko. Islam kata orang perempuan tak boleh keluar seorang-seorang, mesti dengan mahramnya atau dengan wanita-wanita yang beriman. Cuba tengok, jangan berulang lagi perkara macam ni. Kita pohonkan ampun kepada Allah, bukan orang mati pun kita cerita-ceritakan lagi buruknya sahabat. Tapi kita ambil itu sebagai pelajaran. Jangan berulang lagi kepada anak-anak perempuan kita yang lain. Kita takut. Ini antara contoh. ya. Kita tak cuba nak selesaikan isu. Tapi yang dah lepas tu kita ceritakan. Bahkan orang tu sudah menjadi tanah pun. Yang kita bakal masuk ke dalam tanah ni apa persiapan kita. Jadi bukan agama tu yang salah. Bagaimana cara kita hidup dengan agama itu. Wallahu'alam. Allah Akbar, sebenarnya sedih sangat bila Uzzah cakap macam tu. dan takut, sedih dan takut. Dan kita ni sebagai seorang ibu, sebagai seorang guru di rumah, takut-takut kita tersalah langkah. Takut-takut anak kita tu jadi disebabkan oleh kita. Walaupun sebenarnya kita rasa tak, tapi kita tidak sedar. Macam Uzzah kata tadi, kita hanya mengarah, kita tak mengajar pun. Buat, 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 buat. Kita pun tak buat. Semang, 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 semang. Kita pun agaknya tak tahu. Semayang pun ke laut. Jadi bagaimana yang dikatakan ajar dan didik itu? Uh, bermula daripada rumah. Kadang-kadang kita pun tak ajar ataupun mungkin barangkali ustazah kita menjadi terlalu sporting. Oh, okey je, boleh je apa? Nak keluar kawan okey boleh. Kawan lelaki mah boleh ke? Boleh. Kita tidak membendung benda tu dan akhirnya bila jadi Barulah kita nak menangis di bucu tangga. Kita pun tak tahu. Rupa-rupanya anak kita menjadi pembuli. Hello, Assalamualaikum. Puan boleh datang ke pejabat. Kenapa? Ya Allah, kenapa? Sebab apa? Sebab dia tidak diajar bagaimana untuk mengendalikan situasi. Dia tidak ajar bagaimana untuk berkomunikasi dengan baik. Dia ingat dengan tumbuk kawan itu. Itulah cara menyelesaikan masalah jadi bagaimana untuk kita bukan hanya memberikan pendidikan akademik tetapi juga bagaimana menguruskan emosi yang kata emosi anak emosi kita pun kita kena urus jadi kita nak sama lagi perbincangan kita berkenaan dengan perang media sosial ni jangan sampai hilang iman kita nak berehat seketika kembali selepas ini Alhamdulillah para penonton kembali kita dalam perang media sosial jangan sampai kita hilang iman dan inilah juga nak berhadapan dengan media sosial dan juga uh, keadaan hari ini perlukan iman bagaimana untuk kita nak mengukuhkan iman kadang-kadang eh ustazah para penonton dan juga rakan usrah dia ada hasutan tanpa sedar dekat media sosial ni Uh, gambar yang FYP, gambar yang lalu-lalang itu pun menjadi hasutan kepada kita untuk kita berbuat sesuatu yang tidak baik, untuk kita berbuat begini, oh nampak lebih trendy begini, nampak lebih cantik begini, sedangkan kita dah tahu benda itu tidak patut dilakukan. Ataupun kadang-kadang, tak payahlah kawan dengan dia tu, tak payahlah ikut Zazah tu. Ha, jadi barangkali adalah hasutan-hasutan yang tanpa kita sedar telah berlaku dan kita pun terhasut ataupun kita menghasut. Jadi bagaimana untuk kita ni sebenarnya ada satu tapisan untuk kita tidak terikut-ikut dengan arus media sosial ini. Baik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sangat sangat acap kali berlaku eh zaman sekarang ni. Kan kau pergi dekat tempat tu, kau tak tahu ke dekat situ sekian-sekian. Eh sekian, sekian. daripada orang tak tahu jadi tahu. Siapa yang memberitahu kita sedangkan yang kita tahu tu belum tentu lagi benda yang betul yang hujung pangkalnya pun kita sendiri tak tahu. Masya-Allah. Kau follow orang tu, sebenarnya kau tak tahu ke orang tu sekian-sekian. Kalau Ustazah nak menasihat siapa sahaja ramai sahabat-sahabat yang kita kenal... ...cukuplah kalau dia tanya, kenapa Ustazah? berhati-hati itu saja kan jangan dia tahu buruk orang tu daripada mulut kita subhanallah ini sangat bahaya sebab bila kita mudah-mudah cerita buruk orang daripada lisan kita jangan marah bila satu hari nanti aibmu burukmu dibuka oleh orang lain fahamnya sahabat-sahabat rahmat Allah sebab tu saya kata benda ini sangat bahaya mengacum mengadu domba menjadi batu api sungguh Inilah sebenarnya manusia yang tak ingat batu nisan. Ha, mudah je Ustazah nak cakap kan sahabat-sahabat Allah. Kalau kita ingat mati tak ada kan lisan dan jari kita. Tak ada kita fikir-fikir terus je kita nak kongsi sebagainya. Berhati-hati bila mana kita betul-betul nak menjaga mati kita nanti ke mana kita. Jika kita tak suka orang, jangan kita paksa orang lain tak suka orang yang kita tak suka tu. Faham tak faham? Sebab bila hati tak suka, kita letaklah orang tu bermandi madu, letak bunga rampai banyak-banyak sampai wangi, tetap busuk pada dia. Sedangkan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah iktiraf sebagai maksum sempurna, tak ada kesalahan pun ada orang yang tak suka. Lebih kurang ajarnya lagi manusia minta maaf, Allah yang maha besar itu dikatakan ada ketidaksempurnaan. Kenapa Allah bagi hujan petang-petang pagi-pagi macam ni? Orang nak sedar kain kot. Eh, suka-sukanya Allah lah sahabat Allah. Kita boleh pula mengecam apa yang Allah nak kepada kita. Sahabat di mata Allah kita hamba ikut saja. Jadi itulah yang Ustazah sebutkan perlu jaga dan perlu rawat hati. Kalau kita ada iman kita tidak akan begitu. Mengaku orang beriman kita tak akan menjadikan media sosial sebagai bahan peperangan kita. Dan sahabat-sahabat dirahmati Allah, kalau kita punya ilmu, kita akan gunakan manfaat untuk diri kita sendiri dulu kerana kita tahu. Tak baik ni kalau aku kongsi benda ni tak bagus benda ni, benda yang belum aku tahu lagi dan orang yang mengacum yang batu api tadi tu masya-Allah ketahuilah bahawa kamu ni boleh menyebabkan orang berpecah belah, bercerai berai. Sedangkan yang ke syurga adalah islah, orang yang mengajak penyatuan, eh, bersatu padu, duduk dalam jamaah. Biasa saja berlainan, berlainan pandangan. Tetapi bila tahu matlamat orang tu untuk menuju syurga, cuba nampak jalan ke syurga ni ada macam-macam jalan. Kalau kita nak tekan wiz kan, sahabat dan mata Allah, eh kenapa dia ikut jalan ni eh? Oh jalan tu jam kot. Oh kenapa abang pilih jalan ni? Kadang-kadang usazah dengan suami kan oh sebab jalan ni tol dia murah sikit kita ada banyak jalan yang penting sampai ke destinasi kita tak boleh paksa semua orang suka kita sahabat-sahabat tapi cukuplah untuk kita meletakkan diri kita disukai Allah atau tidak so kita akan jelas mata lamat kita kita tak peduli dah dengan si tukang acum tadi tu bahkan tinggalkan orang yang macam ni kerana apa? Kalau hari ini dia boleh bercerita buruk orang tu, satu hari dia akan boleh mudah-mudah bercerita tentang buruk kita pula. Wallahu alam. Allahu akbar. Dan itulah dia kadang-kadang kita dia lalu dan menghasut kita dan kita pun terikut-ikut maka kita minta jauhkan. Dan ustazah bila kita cerita berkenaan dengan dunia tanpa sempadan ya eh, para penonton, Allah tutup aib kita. Tapi tanpa sedar kita yang buka. Ya. Oh, tiba-tiba terbuka tudung disebabkan nak tengok nak ikut trend ataupun sebenarnya kita bagi tahu sebenarnya saya begini begini mm -hmm. sebenarnya saya selalu pergi situ sini mm -hmm. sini sebenarnya saya memang mengamalkan hidup dengan gaya begini jadi kenapa kita perlu sebarkan kenapa kita perlu buka sedangkan Allah dah tutup rapi Allah dah tutup dengan baik kita sebarkan dan kita rasa kalau tak lengkap bahasa kalau tak kita tak buat apa tak buat live kehidupan harian kita tu habis terbuka ternampak segalanya jadi sepatutnya benda itu tidak patut dipertunjukkan jadi bagaimana untuk kita mengekang bahawa tidak semua perlu dipertuntunkan ada perkara yang perlu kita simpan ya Itulah jawapan ringkasnya manusia yang laparkan perhatian makhluk. Okay, laparkan perhatian makhluk. Kalau dia rasa dengan berkongsi itu, akan ramai makhluk yang memperhatikannya. Sebab kalau kita cakap kurang kasih sayang ke orang macam ni kan dia marah pula eh terlebih sayang suami sebelum pergi kerja kan 100 kali belah kanan 100 kali belah kiri ya. tak cukup sayang lagi kata ustazah Allahu akbar sebenarnya sahabat innallaha alimun bizatis sudur Ha, satu lagi kita faham banyak kali acap kali asatizah kita mengulang-ulang bahawa Allah tak pandang zahir kita tapi yang Allah pandang adalah hati kita jujurlah pada diri cukup untuk menjadikan kita jujur kepada Allah jujur kepada seluruh hamba Allah maksudnya cuba akui yang kita kongsi yang kita bermedia sosial ni sebenarnya untuk perhatian siapa untuk perhatian siapa. Jadi subhanallah ustazah Amy Sofia terlibat dengan TV dengan media sahabat rahmat Allah tanya pada diri untuk siapa? Kan dulu-dulu tak ada pun TV, tak ada pun apa sahabat rahmat Allah boleh je berjalan dakwah dan sebagainya. Jadi hari ini ujian tu sangat besar. Kalau hati kita menyatakan memang untuk kumpul follower yang ramai, memang untuk diperhatikan oleh ramai orang, berhentilah. Eh, jangan terkejut kalau tiba-tiba ada selebriti yang sedang memuncak. Eh, Asatiza yang hebat, hebat contoh itu. Tiba-tiba dia senyap. Kan kita bersangka baik saja sahabat rahmat Allah. Mungkin dia tahu apa matlamat dia yang sebenar. Hari ini sahabat-sahabat Allah kita raikan. Sebab tu kalau Ustazah mengajak kan ramai yang bersama-sama dengan Ustazah. Lama dah daripada PKP kita lah tahzan. Ustazah berpindah kepada buku yang ada dekat depan kita ni. Sahabat rahmat Allah Fasabrun Jamil. Akhirnya kita tahu sabar Sabar, sabar. Kemudian yang kedua tadi Amy pun sebutkan dengan sangka-sangka zon. Husnuzon. Baru tahu, Ya Allah, Ustazah, rupanya selama ni kita bersangka buruk Sahabat dirahmati Allah khatam husnuzan kita beralih kepada washkuruli. Masya-Allah Allah perintahkan supaya bersyukurlah kepadaku maka Allah akan tambahkan nikmat bagi orang bersyukur. Kita bila tengok media sosial mulanya kita bersyukur tapi tengah hari nampak orang macam lebih sikit daripada kita kita dah jadi hamba tak bersyukur. Salah sangat. Okay, maka sebut kepada diri kita sendiri kita bukan laparkan perhatian makhluk tapi kita takut dengan diperhatikan oleh ramai makhluk maka berhentilah perhatian Allah kepada kita ini paling takut. Sampai tarikh kematian kita sahabat-sahabat kita bukan akan balik kepada manusia yang diciptakan oleh Allah kita akan balik kepada pencipta manusia itu itulah Allah. Semoga Allah reda, semoga Allah beri faham, mudah-mudahan kita mampu mengekang lisan kita, jari jemari kita untuk terus-terusan bermaksiat kepada Allah. Nauzubillah min zalik. Akbar dan kita tak nak eh kita punya media sosial ni antara benda yang nak dihisap nanti kita rasa semua dah cantik dah. Tiba-tiba ada tersangkut pula kepada media sosial kita dan sebagainya barangkali perkongsian-perkongsian kita cantik dah tapi membawa kepada perbalahan ataupun kita berkongsi itu tidak pada yang sepatutnya. Jadi ustazah mohon pandangan ustazah kalau kita tengok kesimpulan daripada tajuk kita pada hari ini berkenaan dengan media sosial. Kita rasa simple je benda ni kita pun rasa Allah ustazah kan. Tapi sebenarnya bagaimana untuk kita menjadikan media sosial ini sebenarnya uh, kita punya aset Ha, kita nampak simple je. Sebagai aset kita tak buat apa-apa tapi kita perkongsian, kita share, kita komen yang baik-baik, kita ajak baik-baik dan sebagainya untuk menjadikan aset menjadi tidaklah menjadi hisap yang lama di akhirat kelak betul lemi sebab kadang-kadang bahasa-bahasa kita ni lah juga hmm. kan uh, uh, kau tahu mana ni tak tahulah aku share daripada apa ini bahasa tingkap sebelah hmm. kan Itulah Tingkap ni. sebelah macam apa tu dapat je terus gitu. share yes. kan jadi usazah kadang-kadang bila orang cakap macam tu usazah komen je dekat WhatsApp group ke mana kan tak apa mudah-mudahan nanti boleh menjawab begitulah di hadapan Allah kan kan kau semua okey solat semua tip top lepas tu nanti bila kenapa terhalang masuk ke dalam syurga kan sebab engkau ada share benda-benda macam ni Allah itu bukan salah aku kot. Aku share daripada tingkat sebelah je. Agak-agak kita berani. Ustazah agak-agak lah. Takkan kita nak jawab macam tu depan Allah. Maka berhentilah hari ini sahabat. Sebab itu bukan cerita tentang kita. Cerita tentang dia. Cerita tentang mereka. Yang kita belum pasti. Maka jangan jadikan media sosial ini sebagai medan peperangan. Cukup-cukup lah sahabat-sahabat. Minta Allah Ustazah nak ambil perkataan perang itu sendiri... ...sebagai khulasah kesimpulan pada pagi ini insyaAllah. P, perang yang lebih dahsyat adalah berperang dengan nafsu sendiri. Nafsu semata tu sahabat dan mata Allah. Kita nak di -like orang, kita nak diperhatikan orang. Nafsu. Maka jangan terlampau melulu. Okay? I, engkau perkukuhkan iman. Pelajari ilmu dan berhati-hatilah dengan setiap tindakanmu. Orang berhati-hati ni insya Allah selamat. Eh, kalau mak saya dulu ingat, bawa kereta jangan laju. Kalau laju, walaupun orang yang salah, kita pun akan teruk sama. Okay, tapi kalau kita berhati-hati, aksiden macam mana pun, mungkin tak teruk mana. Allahu Akbar, simple, tapi kita faham. Ar, raikan perbezaan. Saling hormat sesama insan dan niatlah untuk hidup dalam jamaah hingga masuk ke dalam jannah. Bukankah media sosial ramai follower akhirnya macam hidup nafsi-nafsi. Nak tunjuk kita je yang terpaling sangat. Eh, bahaya sahabat-sahabat mati Allah. Kita nak hidup dalam jamaah. Berlainan pendapat itu biasa. Tapi tetap nak berkumpul di dalam jannah. A. Allah menyiapkan syurga buat hambanya yang menahan diri dari bertengkar. Walaupun dia di pihak yang benar. Kita tak memilih pertengkaran. Allahu Akbar, ada syurga yang disiapkan untuk kita. And netizen, tak perlu kau jadikan mazhab hmm. kerana ikutanmu yang sebenar adalah Rasulullah dan panduanmu adalah Quran. So, kenapa yang sedih sangat ni sampai masuk hospital sakit jiwa, netizen kecam saya teruk, Ustazah. Dah ikut Rasulullah ke? Dah pandu kepada Al-Quran ke? Kita pasti akan beroleh ketenangan. G sahabat dirahmati Allah gagal menjadi orang pertama berkongsi info itu adalah sebuah kejayaan kerana memilih berhati-hati sebelum berkongsi. Faham? Kadang-kadang engkau -kadang, tahu mana ni. Boleh kau uh, tahu orang pertama sebab aku orang yang pertama lalu. Tapi segala info salah. Kau tahu kereta tu remuk terus. Aku rasa mati belaka dah. Rupanya semua orang dalam tu sehat ulat fiat je. Ha, kan bahaya. Jadi gagal menjadi orang pertama berkongsi info bagi ustazah itu adalah sebuah kejayaan. Kerana apa? Kerana memilih berhati-hati sebelum kita berkongsi. Semoga Allah pandu kita insyaAllah dengan petunjuk dan hidayahnya. Bukan kita yang berperang di media sosial. Kita nak halang jari orang. Kalau kita nampak anak kita mak titik tangan kau. Masuk dalam bilik dia buat balik Amy kan kita so nasihat cakap bagi tahu jangan jadi pembuli cyber dan sebagainya hmm. seperti yang disebutkan tadi masya-Allah tak ada lain la haula wala quwata illa billah berpautlah kepada tali Allah kita tak perlukan sesiapa atas dunia ni cukuplah mutlak penjagaan Allah maka terjagalah segala-galanya bagi diri kita ampun maaf mudah-mudahan Allah redha wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah insyaAllah ada beberapa Minit lagi berbaki insyaAllah Saza, uh, ada satu soalan ni uh, Iaitu daripada Zian Tapi dia dah makin Naik-naik-naik ke atas dah Tapi macam inilah lebih kurang Bagaimana untuk kita nak berhadapan dengan komen-komen Yang kadang-kadang uh, Lebih kurang macam itulah eh? Ayat dia uh, uh, seolah-olah macam baik Nampak baik tapi uh, Sikap dia mengeluarkan perkataan-perkataan perkataan yang menindir Menyebabkan sampai others mental. Ha, maksudnya sampai macam uh, dia macam komen dia baik. Tapi komen dia tu membawa sindiran yang tajam. Uh, beginilah kadang-kadang uh, ialah Ustazah pun berdakwah di media sosial. Kan sahabat kadang-kadang dapat juga mesej-mesej seperti Ustazah cakap pasal siapa tu? Sindir siapa? Bila Ustazah jumpa dengan ramai orang tidaklah sebenarnya bercakap tentang seseorang. Jadi yang kita kata, kenapa dia duduk berasa sangat ni? Kan ustazah cakap dekat saya hari tu macam tu, sebab yang awak lalu itu bukan awak seorang, ramai lagi. Jadi tujuan dakwah ni sahabat menceritakan kisah bercerita tentangnya bukan untuk mengaibkan sesiapa. Jangan berlaku begitu. Contoh-contoh yang dekat dalam masyarakat yang mudah diterima. Eh betul lah apa yang ustazah cakap. Dulu aku dengan jiran aku pun punca macam tu jugaklah. Jadi bukan sindiran. Sekarang yang merasa peritnya tu adalah kita yang membaca kerana minta maaf ustazah sebut sebab kita tak faham ramai lagi karakter manusia. Kita ni memang didatangkan oleh Allah bukan dengan orang yang baik-baik sahaja. Tetapi terkadang terselit di dalam ramai-ramai kawan-kawan kita itu adalah orang yang juga tidak baik. Dah kenapa Nabi SAW suruh kita berkawan dengan orang-orang soleh supaya apa kita mampu meniru kesolehannya. Tempias baiknya itu, itu pindah kepada kita. Mula-mula mungkin kita jadi baik kerana dia. Tapi lama-lama kita dah menyikapi kebaikan itu. Akhirnya sahabat-sahabat kita menjadi baik kerana Allah. Ini yang paling bagus sebab tadi ada sharing daripada sahabat kita dan cerita tu buat Ustazah senyum saja sahabat sebab baru ada seorang ibu yang Ustazah kenalkan anak saya mengaji dengan Ustazah keluar daripada tempat Ustazah Ustazah jadi Hafiz Quran. Tapi saya sedih Ustazah balik sekarang ni daripada universiti. Sembahyang pun tak nak Ustazah hafal Quran tu. Saya kata nak buat macam mana lagi Tuhan? Ujian buat akak tu. Dan Amy kata anak saya kecil-kecil lagi Ustazah saya tak tahu ke depan macam mana. Sebab tu jangan sedap bercakap pasal orang, keluarga orang, anak orang. Minta ya Allah engkau minta aku selamatkan diriku dan keluarga daripada api neraka Allah. Pandu aku, bantu untuk didik anak perempuan macam mana. Anak lelaki macam mana. Jangan sombong sangatlah ibu-ibu ayah-ayah. Minta maaf kita rasa kita engineer. Nak melahirkan engineer mudah. Kita doktor nak melahirkan doktor. Lapan orang anak semua doktor. Mudah. Tapi kita ulama, kita orang beragama. Nak melahirkan anak, iman tu tak boleh diwarisi. Agama tak boleh diwarisi. Kita kena hidup beragama. So tunjukkan. Ajak bagi tahu mudah-mudahan barakah tu mengalir segala kebaikan jangan hidup nafsi-nafsi atas dunia. Kita keluar rumah berpenat-penat ni pukul 5 pagi dah ada dekat sini. Ya Allah kalau ada kebaikan tolonglah ya Allah. Mudah-mudahan aku bawa balik keberkatan dan keberkatan itu mengalir kepada seluruh zuriat-zuriat zuriat keturunan aku bahkan bukan yang ada depan mata ni saja kita doakan tapi yang bakal lahir cucu kita masa tu ketika di alam barzah dah berkat doa orang-orang saleh alim ulama yang dulu mungkin hari ini kita menjadi baik seperti hari ini so kita bertanggungjawab mendoakan generasi Islam yang akan datang juga pandang Eh, keruntuhan akhlak yang berlaku hari ini walaupun anak kita baik-baik saja sebenarnya yang runtuh adalah kita semua wahai orang Islam kita bertanggungjawab untuk membangunkan ia dengan akidah ahli sunnah wal jamaah yang tuntunannya tidak ada ragu-ragu lagi wallahu a'lam Allah Akbar. Ini sebenarnya setuju dengan Ustaz Zahid. Kadang-kadang kita ni tak sedar diri. Bila kita komen, kita, kita, tak sedar. Kita tak tahu bahawa barangkali kita akan diuji dengan apa yang kita kata. Kadang-kadang kita kata kat dia ada... Kita fikir, kita pun ada anak anak perempuan. Kita pun ada anak lelaki. Maka kita jaga betul-betul. Tapi macam mana kita nak jaga betul-betul? Kadang-kadang kita dah jaga betul pun. Semuanya kita minta dengan Allah untuk bantu kita. Barangkali ada saat kita diuji. Ya Allah Tuhanku, kita jangan minta Ya Allah Tuhan ku, janganlah uji aku. Tapi Allah Tuhan ku, berikanlah aku kekuatan dan juga panduan. Bagaimana untuk menghadapi ujian itu. Jadi para penonton, kadang-kadang kita rasa media sosial ni tak ada apa. Tapi sebenarnya media sosial inilah juga sebenarnya kalau kita tengok yang meruntuhkan rumah tangga, barangkali yang membaikkan rumah tangga, barangkali yang menemukan kembali kita dengan sahabat lama, barangkali inilah juga yang memecah belahkan hubungan kita dengan sahabat dan sebagainya. Maka ini hanyalah alat kitalah yang sepatutnya bagaimana untuk menguruskan alat tersebut ini. InsyaAllah semoga uh, dengan tajuk pada hari ini iaitu media sosial uh, Jangan sampai kita uh, berpecah ataupun hilang iman InsyaAllah kita guna dengan sebaiknya Hari ini saya bawakan kepada kita panduan dengan ilmu insya Allah.